Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bersama saya Zaira Sri Zakaria dalam Best 510. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin mengingatkan pemain harimau muda tidak melakukan tindakan bodoh yang boleh menjejaskan prestasi mereka ketika beraksi. Beliau mengulas tindakan pemain skuad Sukan C Muhammad Nazmi Faiz Mansor yang dibuang padang kerana meludah pemain lawan ketika menentang Timor Leste pada aksi pertama kumpulan B di Singapura malam tadi. Akibat dari tindakan tersebut, skuad negara terpaksa beraksi 10 orang hanya selepas setengah jam beraksi. Tempang dengan hanya 10 pemain, Malaysia sekadar mencatat kemenangan tipis 1-0 hasil jaringan D Savidran pada minit ke-12. Penduduk khususnya di Wang Kelian, Kangar, Perlis digesa tampil memberikan sebarang maklumat berhubung penemuan 139 kubur dan 28 kem pemerdagangan manusia di kawasan itu. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Shahidan Kassim kata, penduduk yang mungkin pernah menerima upah menjadi tekong dan pemandu jalan kepada sindiket itu tanpa sedar tentang jenayah itu perlu tampil memberikan maklumat bagi membantu siasatan. Jelas beliau lagi, tindakan tidak akan diambil kerana mereka ini adalah saksi utama. Cuaca panas yang melanda India sejak minggu lalu telah meragut lebih 1,800 nyawa. Cuaca panas hampir 50 darjah Celsius dijangka berterusan. Ramalan cuaca menjangkakan hujan semalam namun ia tidak berlaku. Kerajaan India menggesa pertubuhan-pertubuhan civik agar menyediakan pusat-pusat untuk memberikan minuman kepada penduduk. Di Delhi, semua kuih kuil memberikan air minuman percuma kepada penduduk. Korea Selatan mengesahkan 15 rakyatnya dijangkiti virus sindrom pernafasan Asia Barat MERS. Menteri Kesihatan dan Kebajikan Negara itu Moon Hyun-pyo memberitahu perkara itu kepada wartawan. Pada 20 Mei lalu, seorang lelaki disahkan dijangkiti virus itu selepas pulang dari melawat Bahrain, Arab Saudi dan Emiriah Arab Bersatu. Penularan virus MERS di Korea Selatan ini menyebabkan kerajaan negara itu lebih berwaspada dan memberi komitmen penuh untuk mengawalnya daripada terus merebak. 18 terbunuh dalam insiden bom di sebuah masjid di Bandar Maiduguri, Nigeria. Serangan itu dikatakan dilakukan oleh seorang pengebom berani mati. Sumber dari pihak hospital berkata serangan waktu malam itu dilakukan oleh ahli kumpulan pemberontak Boko Haram. Lebih 30 orang dilaporkan cedera. Serangan dibuat sehari selepas pengumuman rasmi oleh Presiden Muhammadu Buhari yang berikrar melawan kumpulan IS dan mengarahkan tentera melaksanakan operasi ketenteraan berhampiran Abuja sehingga ke Maiduguri. Kapal pengangkut milik tentera laut Itali Spica berjaya menyelamatkan 992 pelarian yang terkandas di lautan apabila bot yang mereka naiki mengalami masalah sau. Bot tersebut ditemui di luar kawasan pelabuhan Pozzallo di selatan Sicily. Bot itu membawa lebih muatan terdiri daripada pelarian Eritrea. Mereka merupakan antara 4,200 pendatang yang cuba memasuki Eropah melalui jalan laut di Mediterranean dalam masa 24 jam. Banyak lagi laporan tempatan yang anda boleh ikuti dalam Nasional 5 yang akan menyusul selepas ini bersama Nolela. Jumpa lagi dalam Best 510 edisi 7 malam nanti dan saya Zaira Sri Zakaria. Teruskan bersama Nasional 5.